Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ilham bin Muhammad Hazani, wartawan Pilis TV Sekolah Menengah Agama STIU, dan bersama saya Khai Arsyad, juru kamera Pilis TV Sekolah Menengah Agama STIU. Pada hari ini, sekolah kami mengadakan majlis kesyukuran sempena kemenangan Laman Minda Sihat dan Pilis TV Sekolah Menengah Agama STIU di peringkat kebangsaan. Nak tahu yang lebih lanjut? Jom sama-sama kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Tuan Haji Akram selaku penolong pengarah SSTP JPN Terengganu. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh tak Tuan berikan sedikit ucapan buat kru Pilis TV dan warga Sekolah Menengah Agama STIU atas pencapaian yang kami capai? Okey, untuk anda semua istimewa. Anda telah membuktikan bahawa anda telah membuat pilihan yang baik. Ketika anda sedang berjuang, anda ada dua pilihan, iaitu yang pertama, meneruskan perjuangan dan memberi yang terbaik, ataupun yang kedua, menyerahkanlah. Jadi anda telah memilih untuk berjuang yang baik. Ini menunjukkan anda telah membuat pilihan yang baik, dan itulah kejayaan menjadi milik kita semua. Dan akhir sekali, jadikan ianya sebagai permulaan untuk kita lebih baik selepas ini, insyaAllah. Alhamdulillah. Baiklah, terima kasih Tuan Haji. Sekarang saya bersama Wan Muhammad Amar Mukris, salah seorang kru Pilis TV Sekolah Menengah Agama STIU. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apakah perasaan Amar terhadap kedua-dua kejayaan ini? Baik, pertama sekali saya punya perasaan terhadap kejayaan kedua-dua kemenangan kita di peringkat kebangsaan, iaitu penerafan Laman Minda Sihat. Kita mendapat anugerah emas di kebangsaan dan juga TVPSS dalam kategori studio TVPSS. Kita mendapat Johan juga di peringkat kebangsaan. Jadi perasaan saya sangat bangga dan sangat gembira kepada Plus TV dan juga unit UBK Smas terutamanya, okay, kerana mereka lah sekolah kami menjadi satu sekolah yang ternama di Malaysia. Okay. Terima kasih. Sekarang saya bersama Khalis Akif, salah seorang pengawas pembimbing rakan sebaya Sekolah Menengah Agama STIU. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apakah perasaan Khalif apabila mendapat Johan dalam pertandingan Laman Minda Sihat peringkat kebangsaan? Saya berasa sangat gembira dan bangga dengan Laman Minda Sihat kami ini. Terima kasih. Sekian saja daripada kami. Pilis TV mencipta fenomena baharu. Bye.